once again. Pintu masuk gorik B. Okay, masuk ni terus ada surau satu musola. Solat embun. Okey. Ni belakang bilik. Tak jauh. Ni sana sekeliling Teluk Gorik. Gorik B. Sana tempat saya menginap tu. Okey. Ini gazebo. Sana tu bilik. Bilik kecil lah, satu queen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, dah sampai. Ada aircon, cermin, tak ada TV. Ini harganya RM150. Fia, so. Apa semua naik? Ha. Ini kaunter resepsionis. Okay, tapi tak ada jual makan. Ni kalau nak buat family day boleh sewa kat sini. Okay. Siap tong gas apa semua. Tempat bakar semua ada, tempat makan. Okay, sana tu dewan. Kalau nak sewa. Ni tak sure harga berapa. 150 kot sewa. Bakar dah siap. Tik. Dah siap. Go. Best ke siap main kat sini? Ha? Bila? Nak tidur berapa hari? Ha? Apa main apa? Apa punya sarang ketam dah siap belum? Apa? Mana sarang ketam apa? Mana? Apa? Eh, best tak main kat sini? Ha? Nak datang lagi? Buat apa? Nak buat apa? Ha? Nak tengok? Tu ketah apam? Tu ketah. Tu mau-mang. Tak ada air, dia tak nak berjalan. Puan tak letak air? Lagi ambil air.